yeah alright <laughs> Masih lagi hari raya um hari ni kita nak sambung um, sekejap ya hari ni kita nak sambung uh, biodiversity a uh, part uh, part yang kedua tu iaitu part yang agak baru uh, kita akan banyak fokus uh, apa on classification system and naming of organism lah dalam subtopik topik uh, kamu punya syllabus ni ada satu nak kata apa ya ada satu sub topik yang baru sangat sebab dia ambil daripada IGCSE iaitu dichotomous key so bila Uh, uh, bila saya ask around hari tu ada beberapa sekolah dia hmm. dah start belajar eh eh eh, eh tak boleh eh, ni pula ada beberapa sekolah dia dah start belajar biodiversity dekotomeski hmm. sebelum raya hari tu jadi mereka kata dekotomeski tu dia orang struggle sikit so hari ni uh, kita uh, discussion kita um, pasal classification of organism tu nampak macam pendek tapi nanti bila kita buat latihan dichotomous key tu saya boleh pinpoint mana satu lah untuk uh, increase understanding. Saya boleh pinpoint kat mana yang uh, mungkin ada part yang kamu belum jelas lagi so akan saya, saya akan address kat situ lah sebab Uh, topik dichotomous key ni very new Memang dalam sukatan dulu tak ada Kalau nak tengok past question pun Saya kena tengok past question yang dekat IGCSE papers So Uh, student MRSM dia lelaki lah sebab yang sebab mereka ambil sukatan IGCSE kan so diorang familiar lah dengan subtopik dekat key ni. So we already have six people here. Okay jom kita mulalah. Alright thank you so much uh, for your understanding. Saya, uh, saya ada masalah nak access um, semua session yang saya dah buat sebab saya tak nak buka session baru. Bila saya buka session session baru saya baru perasan uh, dia akan jadi notes baru. Padahal kita punya notes ni boleh continue saja. So uh, thank you so much for waiting and thank you so much for understanding. Okay let's start here first. Um, before this kita discuss mengenai yang ini iaitu um, the Six kingdoms, the six kingdoms, we discuss about the six kingdoms previously. Uh, we know that uh, the most basic kingdom yang paling primitif ialah archae bacteria, where we can find primitive bacteria there. And then followed by you bacteria atau nama lain je dikenali sebagai true bacteria. And then after you bacteria starting from protista we started to see um eukaryote uh, organism iaitu uh, organisma yang mempunyai nucleus membrane so starting from protista and then we uh, followed by fungi and then animalia and also planti so um saya masih belum dapat jawapan daripada soalan Isamani last week yang dia kata animalia pun unicellular kan. Saya dalam textbook kan uh, tulis animalia pun unicellular. So I cannot find other supporting references yang kata animalia pun ada yang unicellular. Uh, yang saya baca semua kata uh, multicellular. So I'm still waiting for responses daripada orang yang tulis uh, textbook tu saya kenal cikgu yang tulis textbook tu so nanti bila dia dah respon nanti saya bagi tahulah ha, mungkin dia ada references yang saya tak tahu so setakat yang references saya tengok animalia memang multicellular sahaja so uh, kita biarkan tu uh, itu dulu so ini yang kita berhenti last week dan um, uh, main nak kata apa ya um, uh, main theme of this particular subtopic is understanding uh, apa and memorize terpaksa lah kata memorizing ya eh. kena ingat uh, beberapa characteristics of uh, beberapa characteristics of each uh, kingdom lah okey beberapa characteristic of each kingdom like the ones that you have uh, mentioned before this a uh, presence of apa uh, histolar shape uh, whether it is eukaryote or prokaryote and so on and so forth lah. Okey so kalau kita tengok daripada latihan kita ha last week yang kita uh, apa last kali yang kita buat kat sini basically kita boleh bahagikan organisma kepada dua kumpulan besar iaitu eukaryote dengan prokaryote. So based on that knowledge it is the Starting point for taxonomy hierarchy. Okay, taxonomy hierarchy bermula dia adalah piramid terbalik sebab piramid tu based on the number of organism inside each level. So the number of organism is uh, paling banyak dalam domain lah, because in domain we will divide atau we will classify the organism whether The organism is a eukaryote atau prokaryote. Sebab itulah domain tu dia punya uh, bahagian dia besar. Because the number of organism in domain is a lot. So, uh, first we classify. Okay, this organism is eukaryote ke atau prokaryote? And then, okay, we know that it is in uh, prokaryote for example. So, then we go to the next step. Uh, which kingdom? Does it belong to RK bacteria ke U bacteria for example. Sebab tadi domain dia adalah prokaryot kan. So it's either U uh, bacteria or RK bacteria lah. Kalau kita jumpa organisa kita tahu eh the cells have nucleus membrane. So it is a type of eukaryot. Then we move to the next step. Okay you are eukaryote but which kingdom are you? Are you a protist or are you a fungi, animalia or plantae for example. And then when we have identified the kingdom, we proceed characterizing uh, the organism based on the phylum followed by class, order, family, genus and species. So when we uh, name and organism bila kita bagi tahu scientific name for example uh, macam tikus ratus-ratus ataupun kucing dekat rumah felis domesticus uh, kita sentiasa jumpa dua nama homo sapien homo Erectus. Uh, Pantera tigris. Hari mahu kan, Pantera tigris. So kenapa dua nama? Sebab the two names represents the first one represents genus Pantera. Uh, the second one represents species tigris. The first one represents genus homo. The second one represents species sapien. For example, pokok pun sama, pokok padi, oriza sativa. Oriza is the genus, sativa is the species. Kita sentiasa bagi uh, dua nama, menulis dua nama. Okay, uh, so sampai ke uh, the smallest part of the taxonomy hierarchy, which is the. Uh, species so kenapa kita letakkan dia dalam kumpulan species why we put the organism in a species we put it there because if it's the same species they are capable of interbreeding and produce viable fertile spring for example kita tahu ada setengah um organism within the same genus dia boleh interbreed tapi anak dia tak dapat anak yang fertile contoh macam bila kuda interbreed dengan uh, a ada ataupun um, uh, lion interbreed dengan tiger jadi liger kan so species memang ada wujud individu baru but it does uh, kita tak consider lion dengan tiger under the same species because even though they can interbreed, the, fertile, uh, the offspring is not fertile. Okey, yang memang interbreeding among apa exotic species ni orang-orang yang suka bela pets exotic ni memang sukalah buat Liger lah uh, macam zebra interbreed dengan donkey ada dan macam-macam lah. Uh, Okey, mostly for Uh, apa exotic reasons lah uh, jarang sekali se okey okay, okey kejap ada soalan hmm. ah ya yeah, betul offspring dia tak boleh breed lagi ha so, memang dia infertile yeah, tapi memang ada uh, nak kata apa ya memang cantik-cantik Ah, oh, Laiga dengan idol Laigas pun tak boleh. Setakat ini tak boleh lah. That is why the definition is still stick. Uh, maknanya kalau nak dapat Laiga baru, kena cari Tiger dengan Lion lagi. Uh, dia tak akan, uh, saya nak Laiga yang rupa macam ni juga. The only way to maintain atau to increase the number of Laiga yang the same pattern is through cloning lah dan kita tahu um, In terms of pet cloning, memang banyak syarikat-syarikat yang offer service pet cloning. Ha, macam apa kan ke kita punya pet uh, dia punya lifespan kan pendek berbanding kita. So ada syarikat-syarikat yang offer untuk buat pet cloning. So nanti bila by the time kita punya pet mati, kita ada ganti yang rupa sebiji sama. So that is the only way to get uh, another liger yang sama sebiji lah. Ha, kalau tak memang kena Interbreed balik lah lion dengan tiger gitu. Okay. So lion and tiger is the same genus under genus genus atau uh, dalam dalam satu family besar of big cats tapi they are not the same species because they their offspring is not fertile. Okay. Itu pasal itu cara kita nak apa um, Classify organism based on the taxonomy hierarchy. Okey saya bagi satu contoh kat sini. Contohnya untuk domestic dog. Okey. Uh, yang untuk gambar ni saya terbalikkan uh, apa dia punya bottom of the pyramid tu dekat bawah. Domain tu kat bawah sekali ya. So we know that the uh, katalah kita nak classify anjing domestic. So kita tahu anjing domestik each cell in the nucleus of domestic dog have nucleus membrane. So they, yeah, apa? Obviously they are under eukaryot lah. And then kita tahu anjing ni multicellular and can move. So kita tak boleh letak dia dekat fungi ke atau um, kita tak boleh letak dekat fungi atau planti sebab anjing ni satu lagi dia tak dia heterotroph dia tak boleh buat makanan sendiri kan so it is under animalia okay and then uh, anjing ada backbone ada vertebrae so it is under the phylum chordata yang kita uh, belajar sebelum ni mammal reptile um, apa lagi mammal reptile amphibian ah uh, itu adalah kelas okey dalam pada level kelas dalam taxonomy hierarki so dog is a mammal since it feed atau produce breast milk to feed their young and then uh, since they mainly feed on flesh only. So yang kita sebut omnivore, carnivore, herbivore tu it is under the level order. Order carnivore ke, herbivore ke, omnivore. And then semua yang rupa macam anjing Okay, so, Uh, yang rupa macam anjing dalam satu family yang lebih kurang sama Dog like animals seperti uh, musang, fox, serigala, wolf dan anjing Adalah dalam satu family yang sama iaitu canidae They have canine tooth and have dog like attitude Dan uh, wolf dan juga dog share the same Genus all the domestic And wild dogs are share the Same genus and Last kali disebabkan domestic Dog ni dia ada specific Characteristic dia uh, Maka kita letak Dia under specific species Iaitu canis lupus Walaupun anjing Dia ada macam-macam breed Kan ada german shepherd Lah Ada uh, apa tu uh, chihuahua lah macam-macam tapi these different breeds can interbreed with each other uh, to form a new mixed breed and then mixed breed tu pula boleh interbreed lagi interbreed lagi so they are considered as under the same species uh, so uh, macam itulah so uh, in apa gambar yang saya tunjuk sekarang ni adalah macam piramid tadi tapi ti, uh, di bahagian uh, baris atas sekali tu is the top of the pyramid the species and the bottom of the pyramid is domain which is eukarya as we grow, as we go from the top to the bottom the number of organism within each level increases yalah apa uh, and then if As we go from the bottom to the top, paling banyak dekat domain, paling sikit dekat species. Sebab apa? Sebab kita dah mula lebih spesifik. Okay. Sekarang ni, uh, ini yang saya sebut tadi bila kita memberikan nama kepada uh, individual, uh, nama kepada species, kita bagi dua nama nama tu kita tulis dua sebab sistem dia ialah sistem binomial nomenclature system by means two so it is developed by carl linnaeus um setiap scientific name ada dua sebab the first word is genus the second word is species apabila kita menulis when we write the scientific name for each species We have to underline each word. Misalnya macam common Kingfisher nama dia ialah Alcedo atthis. So, bila kita tulis handwritten, A tu kena huruf besar, genus kena huruf besar, uh, species huruf kecil dan kita kena garis. Uh, kalau kita printed kita buat italic. Kenapa kita buat sistem macam ni? Ada setengah orang handwritten dia memang uh, naturally italic. So kita tak boleh beza dia italic ke tak. Sebab tu handwritten kita buat ha, garis bawah. For example macam manusia homo sapien. So homo H huruf besar sapien S huruf kecil dan sebab kita tulis kita gariskan di bahagian bawah dia. Itu cara kita nak tulis dalam mengikut sistem binomial nomenclature. Uh, tak kena hafal ke tak perlu hafal. As long as you know the name is two because one is genus one is species dan kalau kita kalau kamu ingat kembali bila kita bincang pasal uh, uh, ameba dengan paramecium kita tulis ameba sp. Paramecium SP. Maknanya bila kita discuss about the characteristics uh, uh, phagocytosis lah, uh, the use of contractile vacuola, it is the characteristic of all amoeba in the same genus. Sebab tu kita tulis amoeba SP titik. So SP tu kita tak payah garis tapi amoeba tu kita kena garis. Sama juga bila kita cerita pasal the characteristic of paramecium. So, we are discussing the characteristics of all paramecium within the same genus. Kita kata paramecium ada oral groove, ada cilia. So, uh, all this characteristic that we have discussed in the earlier subtopics masa kita form 4 tu is true for the genus paramecium sebab tu kita tulis paramecium sp p huruf besar sp uh, a dua, dua huruf kecil dan titik bawah paramecium tu kita garis nanti bila kita belajar pasal uh, competition between species kita akan jumpa two types uh, two species of paramecium that compete with each other Paramecium aurelia and also Paramecium caudatum. Ha, masa tu baru kita jumpa, oh inilah spesifik spesies untuk Paramecium for example. Okay, so these are another, a few other examples, okay, a few other examples of common name when we write in written form, rupa dia macam mana dan bila kita type, rupa dia macam mana. Written form kita garis, type form kita italic. Itu itu saja. Ini adalah cara penulisan dan basically kita tahu it represent satu genus, satu species. Itu saja the very basic. Okay, now comes a new subtopic yang kita totally new dalam KSS dan sibus kamu baru ada. Ha, form last saya tak belajar pun yang ni iaitu dichotomous key. Now, Uh, dichotomous key is a tool used by taxonomists untuk identify organism based on what are the similarities that they have and what are the differences that they have. Okay, ada dua cara untuk menulis uh, dichotomous key. Uh, the example that I give you here is um, a branching flow chart. Manakala, uh, pada yang ini, pada slide yang ini, ini adalah contoh uh, series of pad statement. Okay, yang dalam, yang dalam buku teks tu pun, uh, a series of pad statement juga. Uh, dia, eh, sorry, ini adalah hybrid. Dia ada pad statement campur dengan flowchart. Okay, kita tengok kat sini dulu. Okay, for example, okay, the first, um, branching flowchart on the left side Okay, yang ni saya kena buat bagi dia boleh draw In case you want to write notes here Kejap ya yeah. Okay, yes uh, Boleh draw kat sini in case you want to draw Kejap ya yeah. Okay In case you want to draw, boleh draw lah hmm. Alright. Okay, now let's, uh, sorry kalau gambar dia blur. Saya perlu perasan gambar dia blur. Saya boleh, saya jelaskan setiap level ya. Okay, now. Katakanlah kita nak buat dichotomous key to identify uh, vertebrae. So, uh, these are the levels. Mula-mula kita cari dulu, uh, mula-mula katalah kita ada nak kata apa? Kita ada a group of organisms yang kita nak classify. So uh, kita ada uh, apa? Uh, musang, burung, uh, sesumpah yang nombor tiga tu sumpah-sumpah. Lepas -sumpah. tu uh, kita ada goldfish dengan kita ada frog. Okey. So dichotomous key ni berakhir dengan last sekali the last branch tu Berakhir dengan kita boleh bagi nama tak pada organism tu atau uh, kita kita boleh bagi satu nama grouping spesifik tak untuk organism tu atau sat, kalau dia lebih spesifik kita boleh bagi tahu tak na, uh, nama genus species uh, untuk organism tu so katakanlah saya ada lima haiwan musang burung sesumpah uh, goldfish dengan frog saya nak classify uh, mereka under Uh, saya, mereka, saya tahu mereka semua ni adalah vertebrate sebab they all have backbones. Tapi saya nak classify lagi dengan lebih detail lima-lima organism ni. So saya tengok pada semua organisms saya tengok okay nombor satu saya tengok ciri yang pertama Oh, saya boleh bandingkan dari segi the presence of fur. Does it have fur? Oh, the uh, fox has fur. So, it is under mammal group. Habis. So, saya ada empat lagi organism yang kena classify. Okay, instead of fur, ada organism, dia ada feather. So, oh, birds is under feather. So, kita tahu uh, burung dah settle. Dia dah masuk dalam group dia. I have three more organisms to identify. Does it have dry skin? Oh, ada satu yang dry skin, kita letak under reptile. Does it have scale? Oh, uh, ikan ada uh, goldfish ada scale, so dia dalam satu group dan and since I am only left with only one more organism, dia berada dalam organism tu berada dalam kumpulan dia tersendiri sebab dia tak ada fur kenapa katak tu dekat amphibian dia tak ada fur dia tak ada feather dia tak ada dry skin uh, dia tak ada scale so dia dalam group amphibian so dichotomous key ni berakhir apabila semua organism yang saya nak study berada dalam kumpulan tersendiri selagi ada more than one organism in the branch selagi itulah saya akan continue dichotomous key tu sampai habis Okay, cuba kita tengok dekat gambar sebelah kanan ni. Okay, so I started off with plan. Uh, okay, kita tahu uh, apa? Uh, saya, saya tahu sampel yang saya ada tu adalah plan. Saya guna merah ya. Sampel yang saya ada tu adalah plan. Okay, kemudian, hmm, uh, mula saya klasifikkan dari segi uh, dia ada. Uh, saya letak dalam kategori plant sebab dia boleh buat fotosintesis. Okay fine. Semua yang sampel yang saya ada ni boleh buat fotosintesis. So dia under plants punya group. Saya, uh, saya nak bahagikan, nak kata apa ya? Okay. Saya nak bahagikan lagi satu, uh, empat sampel yang saya ada ni kepada Uh, group yang berbeza-beza. So empat sampel yang saya ada ni saya tengok Adakah mereka mempunyai root and stem? If there are no root and stem Okay saya dapati ada dua sampel yang tak ada root and stem Ada dua sampel yang ada root and stem. Okay kita pergi kepada Kumpulan yang tak ada root and stem. Uh, adakah grup ini mempunyai daun? Kalau grup ini mempunyai daun Okay, you are under bryophyte If you don't have leaf You are under algae For example Okay, so sekarang ni dua sampel dah habis Saya dah categorize Saya ada lagi dua sampel So kita pergi ke grup yang seterusnya group yang uh, Dua sampel ni tadi kita tahu dia ada root and stem Yes, dia ada root and stem Kemudian kita tengok level yang seterusnya. Ada biji benih tak? Ada seeds? Okey, kalau tak ada seeds, dia duduk bawah kumpulan ini. Uh, Allah saya... Sekejap eh. Uh, nanti saya tulis nanti saya tulis nama dia apa ya. Eh? Sebab saya nak sebut pun tergeliat lidah juga. Okey, if they don't have seeds, uh, kumpulan yang tak ada have seeds ni, instead of seeds dia pakai spore. So dia duduk dekat kumpulan ni. And then, if they have seeds, okay. Dia ada seeds tapi dia tak ada flower. So, dia under kumpulan gymnosperm. Dia ada seed tapi seed tu dihasilkan oleh flower. Dia dalam kumpulan angiosperm. Uh, pokok yang tak ada, dia ada seed tapi tak ada flower tu macam pokok, pokok Christmas tu lah. Pokok conifer, pokok pine. They don't have uh, flowers. Uh, but other types of plants they produce seed when the flower undergo sexual reproduction macam kita discuss hari itulah. Okay. So sebelum saya pergi ke ke part yang seterusnya, ada apa-apa nak tanya tak part ni? Jap saya tukar kepada student piece kalau nak patah balik. Ini dikotomeski jenis yang pertama. Ada apa-apa nak tanya tak? Boleh tulis any concerns. Cikgu. Ya. Yeah. Um, for example, just now yang the dichotomous key yang start with the um, wolf eh. Eh, no, musang. Um, uh -huh. Yang tu dia memang um boleh start dengan musang ke kalau tiba-tiba orang nak letak kata atas sekali boleh ke kalau nak letak apa if nak letak the frog atas sekali um instead of the um uh, musang oh okey maknanya nak kata um, you want to put a uh, frog punya characteristic dulu ah boleh ke um boleh the uh, sebab uh, nak kata apa eh boleh tak uh, Cuba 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 Susan kita, kita cuba tengok. Okey, katalah nak letak katak tu, kenapa nak letak katak atas sekali? Apa karakteristik yang kita nak uh, apa differentiate kat situ? Um has slimy slimy skills. Okey, slimy ah uh, oh okey okey okey, slimy, slimy. Dia tak ada skill, dia slimy skin. Oh, sorry. Ah, uh, okey. So slimy skin Boleh? Okay maknanya uh, Okay dari vertebrae start dengan Does it have slimy skin? Okay yes untuk frog No untuk others Boleh? Ha, lepas tu turun lagi lah Turun lagi uh, Next part Next karakteristik tu apa? Dan sebagainya lah uh, Boleh-boleh No problem hmm. Um, selalunya uh, pembinaan dikotomus kini um, it is uh easier for us to refer uh, well established uh, dichotomous key first uh, contohnya macam macam yang saya bagi vertebrate inilah tapi katalah kamu ni pengkaji di lapangan in the field uh, apa mungkin macam ah uh, kawasan tu biodiversity dia sangat tinggi so dia punya dichotomous key dia lebih complex daripada yang standard ni you can develop your own dichotomous key tak ada masalah so macam macam kamu tanya tadi nak Uh, nak dichotomous skill kamu yang kamu nampak oh karakteristik yang paling uh, boleh differentiate ialah skin, apa slimy skin untuk frog uh, letak by all means does it have smart slimy skin uh, Okay, okey kita letak the first one is uh, amphibian for example okey boleh tak ada masalah mungkin kamu fikir uh, antara lima-lima organism ni The simplest one is amphibian So you want to Uh, differentiate the simplest one first. Uh, bila dia makin kompleks, uh, pergi ke bawah, pergi ke bawah. Ke bawah. So, your diakar termiski mungkin terbalik. Mungkin kamu start dengan amphibian, lepas tu fish, uh, lepas tu reptile, lepas tu bird, lepas tu baru mammal. Uh, sebab that is the level of complexity, kan? Okay. So, soalan yang kedua, what happened to the other species of humans that existed dulu-dulu? So, um, Semasa saya buat preparation untuk um um nak kata apa semasa saya buat preparation untuk subtopik ni uh, saya nak kata apa eh uh, saya macam um, saya macam uh, buat kesimpulan oh rupanya silibus kita terima uh, evolution theory so um Beberapa negara dia punya fatwa ialah kita tolak evolution theory. So bila kita tolak evolution theory, kita tak discuss banyak benda kita tak discuss especially about macam yang uh, Iza tanya ni lah, what happened to the other species of human that existed dulu-dulu. So um, dalam evolution theory, it is uh, nak kata apa? Secara asas dia ialah um, Uh, apa dia ada sebut pasal nature selection kan? Uh, natural selection. So, natural selection basically ialah species yang boleh adapt, dia akan maintain, dia akan stay. Species yang tak boleh adapt, dia akan die out. So, mm, nak kata, basically nak kata, uh, other species tu dia ni lah, dia pupus lah. Uh, so, macam, Uh, banyak lagi yang saya perlu study uh, pasal part ni sebab uh, at least uh, kamu tak belajar syariah tau. So saya terfikir student saya dulu yang belajar syariah tu takut macam ada contradiction. So macam hope bila saya check kamu punya sibuk pendidikan Islam setakat ni tak ada contradiction mungkin dah baru, sibuk baru dia dah lebih konsisten lah. Why our sibuk kena belajar this topic? Um, Hmm, that is a good question. Uh, By sebab kita nak belajar lepas ni kita nak belajar bu, bukanlah lepas ni uh, dalam sukatan pisah dengan teams. One of the main objective of science education is to Produce uh, global citizens that understand sustainable development. Kalau kamu nak faham sustainable development, kita kena faham dulu peranan semua spesies dalam sesuatu ekosistem. Kita kena, pen, kena faham peranan semua spesies dalam sesuatu ekosistem. Itu yang pertama. So bila kita nak faham peranan spesies dalam sesuatu ekosistem, kita kena belajar dulu. Uh, classification semua organism ni. Uh, so bila kita faham dia punya uh, classification uh, barulah kita boleh nak kata apa ya. Bila kita dah faham dia punya classification barulah kita boleh uh, understand what are the contributions of each organism each Species dalam sesuatu ekosistem. Bila kita tahu sumbangan dia, barulah kita boleh faham kenapa tak boleh uh, kita kena jaga from being uh, apa daripada pupus. For example, co uh, apa ya um, di uh, Yellowstone Park dulu uh, semasa uh, apa semasa kolonial apa or apa Uh, or uh, Americans uh drive out native indian americans dan start to colonize many parts of the country one of the things that they do is uh to remove diorang hunted down all wolf species yang ada dekat yellowstone park sebab wolf species ni kacau diorang punya ternakan lembu ha kan oh, apa zaman-zaman cowboy dulu kan uh, lembu ni very versatile Uh, bukan crop very apa uh, uh, lembu ni adalah antara ternakan yang very versatile lah boleh buat kulit boleh kulit dia boleh buat baju daging dia boleh makan betul as long as there is lembu dia punya susu tu bagi sustenance so bila ada wolf dia hunted wolf makan cow yang mereka ternak jadi menyebabkan mereka ni hunted down all the wolf in the yellowstone so bila mereka hunted down all the wolf what happened was um Um, ada beberapa ki, apa uh, Beberapa spesies uh, Rumput Pokok tak boleh hidup Dekat Yellowstone Park uh, Bila apparently uh, Wolf tu adalah Key, istilah dia ialah Keystone spesies Spesies yang kalau tak ada Habis food chain dalam uh, Yellowstone Park tu Bila wolf tak ada tak ada organism yang control population of rusa uh, and then mountain goats yang ada dekat situ bila tak ada uh, population yang control dia dia ni terlalu banyak ditambah dengan ternakan lembu cowboy ni terlalu banyak ada dia jadi masalah overgrazing of the grasses so bila berlaku overgrazing of the grasses a uh, bila cowboy tu terpaksa lah pergi bawa lembu dia pindah tempat lain untuk pergi grazing kat tempat lain. Jadi macam menambah kerja dia pula lah. Hanya disebabkan oleh the removal of one keystone species. So saya tak saya tak ingat dalam 100 tahun kebelakangan ni saya rasa uh, wolf is reintroduced to the yellowstone park dan barulah yellowstone park tu kembali ekosistem dia jadi sekembali stabil bila wolf tu datang sebab sudah ada um, apa um, predator yang control population of herbivores in the ecosystem. So that is why we have to learn this topic we, so that we can understand the role of each organism dan daripada itulah kita boleh apply uh, solution for sustainable development. Oh, panjang pula cerita saya hari ni. Okay, gitulah. Uh, basically gitulah. Hmm. Ya? Yeah? Saya ada soalan. Okay, silakan. Kan cikgu cakap yang Kalau tiger dengan lion kaum tahu tu kan dia orang Infertile mm -hmm. Kenapa eh Sebab Dia different Tiger dengan lion share the same Genus but they are not the same Species So bila dia dior orang boleh dapat anak Tapi anak dia orang tu tak boleh dapat anak pula. Tak boleh nak interbreed. So um, even though kita kata oh ada liger, ada tiliga, ada litigon, uh, semua kita tak consider dia pun sebagai spesies baru sebab dia tak boleh interbreed with each other. Kenapa tak boleh? Mm, tak tahu. Kenapa tak boleh tak tahu. I think the only way untuk mereka Uh, the only way untuk uh, mereka apa nak kata ya? <laughs> Kejap. The only way untuk mereka uh, dapat liger baru atau spesies baru adalah dengan cara mm, dengan cara buat ni lah apa nama dia? Cloning. Allah abad. Tiba-tiba macam terkeliru pula hari ni. Ha, hanya buat cloning sajalah. Ha, but that is a good question. Okay, adakah saya menjawab soalan? Ya, yeah, cikgu. Alright, thank you so much. Okay, saya tutup student page. Okay, now let's take a look at another uh, another type of apa tadi? Dichotomous key. Kita tengok at another type of dichotomous key iaitu um, apa tadi? Iaitu Uh, kejap ya, yang ini adalah uh, Dichotomous key berbentuk description ha, Tadi tu dia bentuk macam flowchart Okay, sekarang ni bentuk description Okay, so untuk bentuk description Okay, ya. untuk bentuk description Okay, ya. for example pada sampel ini, pada gambar ini, kejap ya, saya tukar kepada boleh lukis so that you can conteng-conteng on this particular slide. Hmm, okay, you can conteng-conteng in this particular slide. Sekejap ya. Shang. Alright. Okay, let's see. Dia akan keluar tak dekat. Ah, dah boleh keluar. Alright, good. Okay, now... Let's take a look at this particular example. Saya ada lima spesies um, molus yang berbeza. A, B, C, D, E. So bila saya uh, tengok dekat sini. Okey. So saya tengok katalah saya nak tengok uh, saya nak kaji untuk A. Okey saya nak kaji untuk A. Okey. Karakteristik yang pertama, body is completely or partially covered in a shell. Okay, A ni ada shell kat sini. Yes, dia ada shell kat sini. So, dia yes kat sini dan kita pergi ke dua. Okay, shell is attached to rocks by thin threads. Shell is not attached to rocks by tin tracks. Kalau kita tengok gambar kat sini, oh ada warna grey kat sini sebab apa? Ah ha, inilah dia punya rock. So dia punya uh, dia attached to the rock. So saya tahu A ni adalah mit, uh, apa mitilus mitilus edulis. Okay. So tapi cara dia tulis nama jenis uh, nama scientific name ni tak berapa tepat ya dia kena buat Italy. Ha, tak apa, tak apa. Kita buat yang seterusnya pula. Okay, cuba kamu buat untuk um, B, C, D dengan E. Pada key tu kamu label macam saya label mana satu A, mana satu eh sorry A dah ada, mana satu B, C, D dengan E. Ha, cuba buat dulu. Oh, sorry. Sekejap ya. Saya kena buat macam ni. Ha. Ha. Okay, dah ada semua orang. Alright. Okay. So, kita identify tu sampai kita boleh dapat specific name. Okay. Okay. Cikgu. Ah uh, yes yes. Um sorry but what's a, is it spire is it spear? Spine Oh yang uh, statement untuk nombor tiga tu ke? Ah uh, yes. Ah uh, oh ah uh, oh sorry sorry spire betul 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 spire betul betul. Um uh, yeah. dia macam um, apa nak kata ya dia punya sekejap ya dia punya shell tu ada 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 puncak ada point oh ah ha, okay. dia bukan flat ah okey ha puncak eh ha pinnacle puncak yes Cikgu macam mana? Cikgu tak faham. Apa pun. Uh, dia ada muncung. Dia punya shell tu ada muncung. Oh. Uh, tak semua yang ada shell dia bermuncung kan? Hmm. Okay. C belum eh? Okay, okay, Oh, ada yang dah dapat dah C. Okay, okay. Teruskan, teruskan. Okay, let's see. Okay, let's see our answer here. Kita tengok satu persatu. Mm hmm, mm hmm. Saya saya tukar kepada student piece. Kau ada yang nak refer to the previous slide? Ya. Sekejap. Okay. Wait, is my Okay. So basically um, apa dari uh, apa yang saya nak bagi kamu discover kat sini ialah uh, katalah kita uh, saya dah identify untuk A. So A dah settle. Bila saya nak buat B saya mula balik daripada statement satu A. Okay. Setiap kali pun kita nak buat spesies baru pun kita uh, kita mula dengan uh, statement yang first sekali. So kita tahu Um, apa satu uh, apa bahagian A dah settle kita tengok B pula so B is uh, completely or partly covered in a shell so kita pergi kepada dua okay so kita pergi kepada dua and then bila kita pergi kepada dua bila kita pergi kepada dua okay ya ini untuk B ya eh. uh, shell is attached to rocks tak tapi shell is not attached to rocks by tin threads so kita pergi kepada tiga uh, Shell is a spire that comes to a point Shell is not a spire that comes to a point So kita tengok dekat B ni Dia punya uh, Shell ada muncung, ada tip So uh, Bosinum undatum ni is the uh, Is the name for uh, B lah Okay. Sebab dia ada muncung kat situ That comes to a point eh. Shell is a Spiral Dia bukan spiral tau Spire Spire maksud dia uh, Kejap uh, Macam mana nak cerita je Hmm tahu. Hmm, okey okay. nanti bila saya jumpa sinonim yang lebih baik nanti saya bagi tahu eh. Sebab ini adalah syllabus IGCSE kan, so dia punya verb yang eh sorry, adjective yang dia guna agak Canggih lah. Okey okay nanti saya cuba cari yang uh, apa statement apa uh, istilah yang lebih baik ya. Okey, sekarang ni B kita dah settle. Okey, B kita dah settle. Okey, sekarang C kita patah balik ke statement yang pertama. Body is completely or partly covered in a shell. Yes. And then kita pergi ke dua. Shell is not attached to rocks. Pergi ke tiga. Shell is not a spire that comes to a point. Shell dia bukan spire tapi shell dia adalah spiral. Kan? Shell dia adalah spiral. So uh, dia ada tentacles. Tapi tentacles dia ada satu ke ada dua? Oh tentacle dia ada sepasang saja, Kan? Uh, dia ada sepasang sahaja, has two tentacles. So uh, C is planorbis, planorbis. Uh, C is planorbis, planorbis. Okey, mari kita tengok yang seterusnya pula untuk D. Okey. D, statement yang pertama betul, di completely or partly covered by shell. Lepas tu, the shell is not attached by threads. And then, shell is not a spire but a spiral. And it has a lot of tentacles. Ah ha, tentacles dia banyak sangat. So, itu adalah nautilus pompilus. Ah ha, D tu adalah Nautilus, pompilus. Alright, and then the last one, E yang mana tak ada tadi tu, ah uh, body is not completely covered or covered, uh, covered by shell. Langsung tidak ada shell. So itu uh, adalah E lah, Limax flavus. Uh, okay, Limax flavus ni paling senang nak identify. Okay. So, um. Itu adalah contoh, uh, dua yang kita buat ni contoh kalau flowchart saja atau uh, description saja yang dalam buku teks kita adalah contoh hybrid. Dia ada dua-dua. Statement pun ada, flowchart pun ada. So ini contoh yang kita ada dalam buku teks. Kita tengok kat sini. Okey kita tengok kat sini ya. So nanti jangan risau kita akan buat soalan lagi untuk dichotomous skill ni untuk increase our understanding. Okay, ini adalah contoh, ini yang saya sebut, oh sorry sekejap ya. I have to make it in the form of uh, drawable function, drawable slide so that you can draw. Okay. Mm -hmm, mm -hmm. Okay. Now, let's take a look at this one. Ini yang saya sebut tadi katalah you are at the field. Kamu berada di lapangan and you are able to observe and catch you are able to observe and catch this group of specimen. Ini kamu specimen yang kamu tak identify lagi. So katalah kamu nak tengok specimen yang pertama. Okay, specimen yang pertama kamu tengok oh dia multi -cell. it can conduct photosynthesis but it cannot move. So, dia bukan animal. Dia adalah plant. So, kita pergi ke 1B. Dia adalah plant. So, when it is plant, it is a plant, kita pergi ke nombor 6. Okay. Kita tengok sama ada di 6A atau 6B. Okay. Kita boleh tengok dekat statement sebelah kiri atau kita boleh tengok dekat flowchart sebelah kanan. So kita dapati bila kita check pokok ni oh it does uh, it uh, does have seeds dia ada seeds. So pine cones tu adalah seeds. So uh, it does have seed so dia pergi ke go to seven. When it has seed we go to seven. Oh kita tengok pada pokok ni tak ada bunga. It is a non flowering plant. So, kita boleh buat kesimpulan oh species yang kita jumpa ni adalah species pine tree for example. So, yang ada dalam buku teks kita ni is the combination between flow chart dengan uh, statement. Uh, it is a hybrid of uh, slide dua puluh sembilan dengan dua puluh tujuh yang eh sorry slide dua puluh sembilan dan slide dua puluh enam yang kita buat tadi. Okey. Uh, and then uh, kita buat lagi satu contoh katalah saya nak identify yang ni. Okay, saya nak identify yang ni. So kita tahu it can move, so it is an animal. Kita tahu it can move, it is an animal. And then we go to two. It does not have leg. Okay, it does not have leg. Kita go to five. Okay, the five, does it have shell or does not have a shell? So, it does not have a shell. So, kita tahu organism ni adalah earthworm. So, ada dua cara sama ada kita rujuk pada um, statement dekat sini, description dekat sebelah kiri atau kita rujuk kepada flowchart sebelah kanan. That is how we do it lah. Okay, so sekarang ni saya biarkan a um, nota ni dalam bentuk student page sebab sekarang ni kita nak tengok pada Telegram saya ada sediakan kuis dalam Telegram. Ha uh, saya buat kuis ni assessment ni dalam Telegram sebab Telegram dia ada time bukan ada timer dia ada dia terus check betul salah immediately so saya suka. So semua orang kita patah balik pergi ke telegram Saya ada satu quiz saya nak bagi Nanti sekejap ya, nanti saya saya akan uh, uh Kejap ya, nanti saya akan Pami dalam Google Meet sekejap ya Alright uh, I'm showing sure you are presenting Saya tukar Saya present a window Okay, I'm presenting this window. Okay, so semua orang dah ada dalam telegram. Make sure you are inside the telegram. Okay, sikit lagi. Uh, Aina, Nurin dengan Azra uh, masuk telegram dulu. Okay, saya ada a few sample question ada dalam uh, apa dalam telegram. Ya. Yeah. Hmm. Baik. Okay, make sure you are in the telegram. Eh, telegram. Okay, bila semua ada baru saya mula. Alright. Okay, siapa lagi tak masuk ni? Okay, eh, uh, Azra masuk ya. Yeah? Nanti saya start quiz ya. Yeah? So, each question is two minutes. Ah. Huh? Ada ample time untuk fikir. Ah, uh, start quiz in a group. Okay. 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 Nanti kita discuss dia punya jawapan ya jawab dulu Lama lah pula 2 minit ya. Okey, tak apa tak apa. So I just wanted to show you that um tak semestinya kita buat dichotomous key tu kita tengok the whole organism. Kadang-kadang kita hanya identify certain parts of the organism. For example dalam contoh ni, kita hanya classify identify dari segi dengan tengok daun saja. Ah, uh, okey, kita tengok de kita tengok daun saja kita dah boleh uh, buat dichotomous key untuk identify the species of the plant. So I can see that within one minute pun kamu dah boleh identify which is good tapi kita tengok betul tak jawapan semua. Okay. Oh lama pula eh dua minit. Sebab saya, saya ingatkan sebab ada banyak statement dan it is quite new. Alright good. Ah, uh, dia adalah sorbus Okay. Okay nanti tak apa nanti kita discuss kenapa. Cikgu. Cikgu, ini dia tak bagi nama. Uh, uh. <laughs> Cikgu. Yes, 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 saya perasan. Okey, okey, yang ni abaikan. Alamak, dia tak ada bagi nama pula. Yang ni abaikan. Letak je mana-mana yang kamu nak letak. Okey, ini bonus-bonus. Uh, Ke sebab saya crop tu saya crop? <laughs> okey, okey, it's okay. Pilih je dulu. Hmm, ayo. Tertinggal pula dia punya uh, apa nama-nama tu ya yeah. sorry sorry sorry. You just choose which one teka-teka saja. Okay dia tak boleh pula kita setting. Oh tak boleh tak boleh. I cannot set it. Okay so uh, kalau kita tengok dekat sini um, it has jointed, semua, uh, dia memang ada jointed legs but it has more than three pairs of legs. Of course, kita akan pergi ke sebelah kanan and then bila kita tengok, dia ada satu, dua, tiga, empat, four pairs of legs. So, dia ialah pada uh, apa nak kata ya? Pada group atau pada dichotomous branch of four pairs of legs. Okey. Uh, sorry, sorry. Dia punya jawapan tu macam whatever sikit. Saya salah crop ni. Nanti saya betulkan. Okay, lamalah pula dia punya ni. Alright, 10 seconds more. So, choose whatever you think is most possible. Okay, oh ramai betul pula tu. Wah, dahsyat. Okay, let's take a look at this question. Ha, nampak tadi kita identify by looking at the leaf. Now we identify by looking at the flower. So for this particular example, okay, when we take a look at the flowers, uh, kita tengok kita kira, there are four petals. Okay, kita pergi kedua. Uh, how many stamens that we can see there? Uh, okay, and then how many pet? Uh, and then we take a look at the petals. Is it joined atau separate? Uh, so uh, which one is the uh, apa? that describes the flower petal among the four statements bilangan stamen dengan petals So for this particular question, kita kena ingat balik um the naming of the scientific names represents genus and species. Kenapa uh, ada setengah example tu ada uh, nama genus dia sama, uh, mostly because it have the same features, both have the same features. So which pair have the same species, features based on the naming sama ada dekat genus ke atau dekat spesies. Macam ni kita nak tahu. Ah, right. Okay, good. Uh, apa? Kemahiran untuk identify menggunakan dikotol meski kamu semakin baik. So we know that looking at the uh, looking at the description, we know that we know that the uh, apa uh, we can identify the characteristic of the toes and the characteristic of the beak and the characteristic of the top of the head based on the diagram. So kita tengok which one is the correct answer. Okey, very good. Cikgu mana diagram dia? Ah, yang atas tu kan, the statement Diagram dia adalah statement kat atas tu. Oh, I see why you ask. Okay. Uh, dia basically uh, T, U, V, W tu adalah based on the vertebrate uh, description that we have done earlier. Oh, okay. Okay. Uh, uh okay. so kena ingat uh, tak semestinya kena ingat tapi it makes sense lah ha, kita tengok dekat w has no scales kan uh, no feathers has legs no feathers has no scale so dia dekat mana between the four ha, obviously memang ada satu lah pilihan yang kita boleh tengok Hmm. hmm, semua orang betul bagus. ah uh, yang produce fertile offspring eh? bila dia interbreed with each other offspring dia adalah fertile and can interbreed once more to the ah uh, to produce next species eh to produce next generation so it is a species Ada spelling error kat situ ya. Eh. The first one is genus and species. The second one is kingdom and genus. The third one is kingdom and species and the fourth one is variety and genus. Ha, ini very simple. Soalan aras rendah saja. Kalau boleh ingat. Uh, okay. <laughs> okay, last question. Yeah. So this one, this final question is similar to the previous question. Which one has the most similarity? And usually we make the decision based on the scientific name ke atau based on the common name Okay, very good. Uh, oh, semua dah jawab dah ya. Okay, so we make our decision atau deliberate on the answer based on the scientific name lah of course. So, bila kita kita tak refer kepada common name, kita refer kepada scientific name sebab kita, bila kita buat dichotomous key for classification, kita check sampai persamaan dari segi genetik Uh, sampai at the level of DNA. So scientific name lebih accurate lah as the basis for our decision. Okay, habis soalan ni barulah saya akan tengok, uh, saya akan discuss soalan yang paling banyak uh, misconception. Lepas tu habis. Alright. So, uh, tanya Adria. Oh, nine out of nine. Betul ya? Fuh, dahsyat. Memang boleh jadi taxonomis ni. Okay. Uh, so, kita tengok uh, apa kita <laughs> Sekejap ya. Alright. Uh, kita, saya nak tunjuk balik. Kita tengok dari soalan satu. So untuk soalan satu Yang gambar daun tu So the leaf is more than one piece Dia ada banyak Uh, apa kita panggil ni sebagai compound leaf Dia ada pecahan-pecahan daun dia So daun dia adalah ada banyak pecahan Dan hujung dia uh, Dia Apa Each leaf have a jagged at the sides kan So it is sorbus Au cuparia okey yang soalan dua kita abaikan okey soalan tiga uh, Yang gambar flower tu Kita kita boleh nampak memang stamen dia ada enam. Okey stamen dia ada enam. So bila kita dah jumpa stamen dia ada enam tu um, kita dah tak tengok dah lah key level tiga tu. Okey. So uh, uh, apa uh, se, kalau, sepat, kalau sepatutnya maknanya masa tu masa kita nak decide untuk soalan uh, flower ni kita pilih sama ada A atau B je. Kita dah tak tengok dah dekat level petals join atau petals separate tu sebab kita dah dapat jawapan dari segi bilangan stamen. Okay and then the list scientific names for eight animals. Uh, the two that are mostly closely related ialah yang genus dia sama. Sebab itulah jawapan dia Arenicola. Kristata and Arenicola Marina because they have the same genus. That that is why they are closely related. Okey manakala untuk jawapan identify uh, soalan identify the bird soalan lima. Uh, soalan lima tu okey soalan lima tu dia punya characteristics tu memang kita kena sampai ke go to three sebab mula-mula uh, kita tahu statement pertama toes joined by a flap of skin. Kita tengok gambar pun nampak ada flap kat situ kan. Dia punya antara celah-celah jari tu ada kulit. Kemudian dekat dua kita tengok oh dia punya paruh lebih panjang daripada uh, kepala. So kita pergi ketiga. So it's either avocet atau mute swan. Alright. And uh, for question six, question six, uh, it is related to how we uh do the dichotomous key for vertebrate untuk question 7 sama macam uh, almost similar dengan apa yang kita discuss tadi iaitu the definition of a species uh when the individuals can reproduce atau interbreed to produce a fertile offspring, those two individuals are from the same species. And for the question, for question eight, semua orang betul tak ada masalah. Untuk question nine, sama macam tadi. Okay, kita tengok pada genus. Ha, kita tengok kepada genus. So genus yang sama ialah viola. Okay, violet tu adalah uh, daripada common name. So kita tak dia punya similarity mungkin dari segi warna sahaja. Tapi in terms of species, in terms of genus pun dia dah berbeza, kan? So they do not have they do have similarity tapi tidaklah sebanyak similarities between Viola palustris and Viola tricolor. So Alhamdulillah we have uh, finished discuss eh saya pergi minimize pula. Uh, we have finished discussing about um the classification of organisms for biodiversity. Mula-mula tadi kita tengok a uh, kejap ya saya present balik mm tab presentation presentation station. Okay, so tadi kita tengok um, uh, the naming of organism based on the taxonomy hierarchy daripada domain pergi ke sampai ke species and then kita tengok the naming of organism for scientific name the name represents two things which are two hierarchy The first one is genus, the second one is species and lastly kita apply cara-cara untuk memberikan identify the name of an organism based on dichotomous key. So uh, un untuk saya sendiri, refraction saya ialah uh, saya rasa soalan objektif ni tak uh, saya akan convert letak dalam telegram balik lah. Okay. Uh, nanti untuk next class akan ada aktiviti similar macam ni sebab uh, kita akan tengok pada discussion about phylogenetic tree. So bila kita discuss pasal phylogenetic tree nanti kita ada lebih kurang macam uh, apa latihan dichotomous Okay. So, alright. Thank you so much for your kind responses. Ah, uh, kalau ada apa-apa Pak nak minta saya ulang, tulis dekat ni ya. Tulis dekat. Oh, okay. Quiz tu susah. Okay, tak apa esok eh esok next week bila kita discuss pasal phylogenetic tree ni kita akan jumpa latihan atau soalan yang similar lebih kurang macam dichotomous key tadi ya so hopefully it will help you to increase your understanding better lah so thank you so much for coming today thank you so much for um waiting for the class to start tadi ah uh, ya Oh ada sebab Okay dah, dah terjawab dah tadi Okay Alright so thank you so much for coming That is all for today Thank you so much Assalamualaikum Thank you Cikgu you. Okay thank you. You're welcome Good night.